jangan lupa subscribe channel ini hingga 100k subscribers. Di video kali ini menunjukkan penyokong-penyokong Altras Malaya yang sentiasa support Malaysia lawan Bahrain walaupun kalah, mereka tetap di hati para penyokong-penyokong. Ayuh Malaysia, ayuh penyokong Malaysia, janganlah kecam dan sentiasa beri sokongan kepada pasukan Malaysia. Kalah ataupun menang adat permainan, tetapi Malaysia sudah bermain dengan sangat baik. Lu berani pandang gua punya mata lu duduk depan gua sekarang? Sudah lama gua tarik lu punya isteri perut keluar. Apa lagi lu nyanyi? Pening kalau hari-hari macam ni kan. Letih lah sial. Ini apa benda Anat? Oh, semalam aku minta usau lah. Semalam aku kau usau lah. Cau cik bayar.